Hello guys bersama saya lagi dalam Alright Nope Channel so satu persoalan yang begitu baik daripada YB Jelutung ya kerana saya percaya perkara ini turut menjadi persoalan dan pertanyaan kepada rakyat di luar ini kenapa individu-individu tidak ditangkap yang uh, boleh mengancam boleh ancam keharmonian negara kita dengan menggunakan fitnah, hasutan, menunggang isu bangsa dan agama. Uh, yang terkini baru-baru ini adalah kenyataan daripada pesuruhjaya Pas Perak Razman Zakaria yang kita kenal beliau adalah seorang kaki penfitnah, kaki penghasut dan sebagainya. Itu ya, terbukti sahabat semua banyak ya kes-kes saman yang telah dihadapi dan kalah ya melibatkan pesuruhjaya Pas Perak ini. Jadi soalannya sangat menarik jadi kita harapkan dengan persoalan ini akan dijawab oleh uh, menteri berkenaan untuk ya me, me, apa ini, memberikan perkembangan. Adakah mereka ini telah disiasat? Adakah mereka ini telah diambil tindakan ataupun se, uh, sebagainya? Jadi, sahabat semua kita ucapkan tahniah dan terima kasih kepada Ibu Jelutung kerana menaikkan ya, isu ini. Jadi mari kita lihat video ini. Saya jemput, saya jemput Jelutung. Terima oh, itu... kasih, uh, tahniah pengurusi yang saya hormati. Saya ingin menyentuh butiran 08500 perumahan. Saya lihat bahawa jumlah 240 juta tidak dibelanjakan tahun lalu dan juga sebelum itu. Dan hanya ada perancangan untuk membelanjakannya pada tahun yang akan datang. Saya cuma ingin menyentuh tentang kuartus Balai Polis Jelutong. Beberapa kali telah saya bangkitkan dalam Dewan Yang Mulia ini salah satu quarters yang paling tua uh, dalam sejarah di mana anggota-anggota polis di situ hanya tinggal bersama keluarga mereka dalam satu bilik sahaja. Saya mohon uh, kalau boleh Timbalan Menteri memberi uh, perhatian kepada perkara ini dan juga quarters-quarters di seluruh uh, Malaysia kerana uh, kita sedar bahawa anggota polis uh, penting uh, saya ingin memberi penekanan kepada keselesaan mereka dan keluarga mereka untuk memastikan mereka terus memberi kita mutu perkhidmatan yang terbaik demi menjaga kebajikan keluarga mereka. Pada masa yang sama, saya ingin menyentuh juga butiran 22000, kenderaan. Saya difahamkan bahawa IPD Timur Laut memerlukan pembinaan sebuah ramp untuk pembaikan kenderaan dan memerlukan juga penaikan taraf fasiliti pejabat pengangkutan di IPD Timur Laut di Pulau Pinang. Uh, Tuan Pengurusi saya ingin menyentuh tentang isu kepolisan uh, Butiran kosong, sorry, keselamatan dalam negeri dan ketenteraman awam 020000 Dan uh, butiran 020100 kepolisan Tuan Pengurusi uh, dalam Dewan Yang Mulia ini saya ingin bangkitkan Di Pulau Pinang sejak tahun 1992 Terdapat kejadian insiden melibatkan peguam di mana empat orang peguam telah pun dibunuh. Saya ingin menyatakan nama-nama mereka. Mendiang Tripti Pal Singh dibunuh 60 tahun uh, di kediaman di, di luar kediaman uh, beliau pada tahun 15 Oktober 1992. Kedua, Mendiang Patmanaden uh, dibunuh pada tahun uh, 1997 seorang peguam di pejabatnya uh, dengan kejam sekali. Ketiga, peguam Chiu Sen Chi pada tahun 2000 2 Mac 2000 Di Bukit Bertajam ditembak Di Bukit Bertajam Pulau Pinang Keempat Mendiang Peguam SP Anamalai 60 tahun Ditikam di jalan Green Hall Di luar pejabat Kesemua kes-kes ini tidak lagi diselesaikan Sehingga sekarang Dan kita lihat bahawa Kejadian melibatkan serangan Ke atas Peguam makin berleluasa Baru-baru ini di Pulau Pinang di kapal Sing Drive, di persiaran kapal Sing, seorang peguam bernama B Hong Xian, beliau merupakan seorang peguam di Pulau Pinang, peguam yang handal, diserang dan dipukul. Kejadian pada 22 Oktober 2024 baru-baru ini, suspek-suspek yang melakukan perkara ini masih belum diberkas dan dituduh di mahkamah. Saya ingin tanya, kenapa? Tuan Pengurusi, saya juga ingin menekankan kembali kepada Isu uh, ketenteraman awam uh, yang telah saya sentuh tadi, saya ingin tanya uh, kembali kepada butiran 020000 keselamatan dalam negeri dan ketenteraman awam. Kita rupa rupanya polis di Raja Malaysia, uh, saya ingin meminta mereka memberi penekanan menjaga ketenteraman awam di negara kita kerana baru-baru ini banyak sangat kejadian-kejadian yang melibatkan yang boleh menggugat ketentraman di negara kita yang aman dan damai. Kenyataan-kenyataan yang membakar sentimen perkauman seperti saya ungkapkan quote on semua yang mata, kulitnya, darahnya macam kita kena bersatu, kena bangkit. Ini saya mengungkapkan kenyataan yang dikeluarkan oleh Pesuruhjaya Pas Perak Razman Zakaria perhimpunan yang dibuat pada 26 Oktober. Kenapa tidak ada sebarang tindakan diambil sampai sekarang? Adakah kita membiarkan individu-individu macam ini memporak perandakan ketenteraman di negara kita yang tercinta? Kenapa tidak ada sebarang tindakan? Sebelum ini, perarakan ala tentera pemuda PAS di Terengganu 17 hari bulan Februari 2023 sampai sekarang. Mereka menunjukkan senjata, tidak ada sebarang tindakan. Kenapa? What? Apa yang PDRM sedang buat? Saya ingin penjelasan sebagai backbencher. Individu-individu seperti ini perlu ditangkap, perlu dikhadapkan ke mahkamah. Kenapa tidak ada sebarang tindakan? Dan ada 250 orang yang melakukan demonstrasi terhadap Yang Amat Berhormat Tambon di Putrajaya. Tidak ada permit dikeluarkan. Tidak ada sebarang tindakan diambil. Memang kita ada kebebasan untuk bersuara, tapi perlu beradab. Kalau tidak ada sebarang tindakan diambil, pihak-pihak yang tidak bertanggungjawab akan memporak perandakan kedamaian di negara kita yang tercinta. Terima kasih Tuan Pengurusi. Baik, terima kasih. Saya jemput Maran. Terima kasih. Terbaik sahabat-sahabat semua ha, Sampai terduduk terdiam Pemimpin-pemimpin daripada PAS Yang berada di dalam Dewan Rakyat Kerana yang dikatakan itu adalah mereka sendiri Ya, mereka pun tidak dapat memberikan hujah untuk mempertahankan individu-individu ya, yang sering kali kita lihat ya, membuat kenyataan -kenyataan yang membuat kenyataan-kenyataan yang berbau hasutan, ya, memainkan isu bangsa dan agama, menunggang agama dan sebagainya seperti mana yang dikatakan oleh uh, Razman Zakaria ini. Dan sehingga hari ini kita masih belum mendengar tindakan ya daripada pihak berkuasa adakah individu seperti ini yang dikhuatiri akan memberikan atau mem -me mengancam keharmonian ya negara kita ya boleh menimbulkan ketidaksenangan antara kaum dan sebagainya ya kenapa tidak ada tindakan ini persoalan yang kita nanti-nantikan jawapan daripada menteri adakah siasatan telah dilakukan adakah tindakan akan diambil ya kepada uh, perarakan Al Alat-alat tentara, apa ni askar dan sebagainya. Apa tujuan Patipas melakukan perkara ini? Membuat perarakan membuat himpunan haram yang dikatakan tidak mempunyai lesen, ke permit dan sebagainya. Hei, seperti yang baru juga berlaku minggu lalu, sahabat semua. Apa tindakan pihak berkuasa? Rakyat berhak tahu tindakan yang seharusnya diambil. Jadi sekali lagi saya ucapkan terima kasih kepada YB Jelutung kerana menyuarakan ya pertanyaan ya uh, kemuskilan rakyat di luar ini. Jadi sekali lagi sahabat semua, apa pandangan anda? Adakah anda seirama dengan YB Jelutung ataupun dengan pandangan saya ini anda boleh berikan komen di dalam ruangan komen. Jadi terima kasih. Izinkan saya untuk mengundurkan diri dan seperti biasa peribahasa mengatakan tak apa pun kangkap dua ton keinginan dalam bahasa Melayunya tepuk dada tanya selera. Sekian daripada pada Alright Nepal Channel. Saya kita berjumpa lagi. Bye bye.